tinggal sehari lagi sebelum undian pilihan raya umum India dikira. Jangkanya keputusan diumumkan pada hari yang sama, Selasa 4 Jun. Menurut tinjauan awal, Perdana Menteri Narendra Modi mampu mengekalkan mandat beliau buat penggal ketiga dengan parti BJP yang memerintah dijangka meraih majoriti 2/3 daripada 543 kerusi parlimen. Ini bagaimanapun ditolak Pakatan Pembangkang yang menegaskan pihaknya mampu menawan lebih 295 kerusi. Maldives akan melarang pemegang pasport Israel untuk masuk ke negara itu ekoran perang di Gaza. Presiden Maldives Muhammad Muizzum mengatakan negaranya menyokong perjuangan Palestin namun tidak memberi butiran bila larangan tersebut bakal dikuatkuasakan. Di samping itu, Maldives juga akan mengendalikan kempen kutipan dana nasional untuk membantu penduduk Palestin. Ini sedang pihak pembangkang serta pelbagai sekutu pemerintah berterusan menggesa Presiden Muizzum untuk menunjukkan sokongan Maldives kepada Gaza.